beranggapan bahawa tempat ini telah pun beroperasi lebih kurang pada awal tahun lagi, dan dijangkakan menggunakan laman web judi, iaitu www.1633yit.com. dan dalam website ini dia menggunakan aplikasi permainan berunsurkan perjudian yang berasas yang menyasarkan pelanggan-pelanggan daripada China. Jadi antara dalam laman-laman web ni juga terdapat judi-judi jenis loteri, jackpot, slot, juga table game seperti poker, roulette dan lain-lain lah. Dan sekiranya kita dapati bahawa ia melibatkan ada sindiket, kita akan ke arah pencegahan, undang-undang pencegahan di bawah POKA, dan kita akan juga ambil tindakan di bawah undang-undang AMLA untuk menyita harta ataupun apa-apa yang patut.